Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi saya ucapkan kepada semua yang uh, Telah pun berada di hadapan skrin uh, Salam YMS Campus uh, Rahmah Dan salam uh, kasih sayang buat semua Terima kasih khususnya kepada warga PKPKP pada pagi ini Sebab sudi meluangkan masa Uh, InsyaAllah pada hari ini kita akan bersama Dr. Nur Tara Zainal Untuk satu sesi perkongsian Live Hacks at PKPKP Di mana uh, saya fahamkan beliau akan berkongsi uh, Mengenai uh, macam mana kita mudahkan tugas kita untuk buat hebahan Ataupun edaran e-sijil Menggunakan Google uh, Apps uh, Lebih kurang macam itulah Saya pun kurang kurang juga uh, faham istilah-istilahnya ni. So kita serahkan kepada pakar Dr. Tara pada hari ini. Uh, tanpa melengahkan masa, saya jemput Dr. Tara untuk meneruskan sesi perkongsian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada uh, kita punya pengurusi majlis, uh, Puan Nurul Fatiha. Di sini <coughs> saya tidaklah pakar tapi saya Sedia berkongsi apa-apa yang saya tahu, yang saya baru belajar, ataupun yang sudah saya tahu sebelum ni. Okey, uh, tapi di sini kita mau on interaktif lah. Sekiranya ada persoalan di pertengahan jalan atau sepanjang jalan membuat sertifikat uh, Google Form sampailah kita dapat sejil tersebut. Okey, silakan bertanya sahaja. Okey, sebab kita dalam proses. Pe, pe, uh, belajar. okay? So kita belajar dengan satu sama lain lah. So sesi ini adalah lebih berinteraktif dan kalau boleh kita lebih hands on lah. Kalau boleh semasa saya tengah berkongsi slide saya atau berkongsi uh, screen saya, silakan buat sekali lah buka Google Form dan Google Docs atau um, Google Slide dan add on semua step by step kalau boleh kita sekali jalan satu sama lain. Okay, satu sekali jalan lah. Okay, so di sini ini yang saya akan berkongsi adalah bagaimana kita buat automate kerja ataupun automate bagaimana menghantar sijil um, kepada peserta-peserta sekiranya kita menjalankan sesi talk kah, dan kita boleh automate tu daripada kita hantar sijil satu persatu, edit in nama satu persatu, edit in email satu persatu. Why not kita automate secara mudahnya dengan satu klik atau dua klik. Yang penting adalah persediaan sebelum talk tersebut ataupun persediaan selepas talk tersebut pun boleh. Okay. Alright, uh, so sini saya akan share screen saya. Harap semua boleh nampak screen saya ini. Okey. Boleh nampak kan? Alright. So di sini yang penting pertama sekali adalah pergi ke Google Drive dulu. Okey, boleh nampak Google Drive sini? Okey, kalau pick, type in Google Drive sahaja di Google Google saya, saya guna untuk terlebih terlebih dahulu. Untuk pengetahuan semua, saya tengah menggunakan browser Google Chrome. Okey supaya memudahkan penggunaan Google application ataupun Google Apps di Google Browser ni lah. Okay, so type in saja Google Drive. Okay, dan klik Google Drive tersebut. Tapi sekiranya anda sudah log in menggunakan email sendiri, anda boleh lihat sebenarnya. Okay, sekiranya saya go back. Bila buka new tab, anda klik sahaja sembilan butang dot sini. Anda boleh nampak Google Drive Uh, ikon di sini, okay, so boleh klik itu saja, so itu cara-cara untuk masuk Google Drive, okay, we go to back to basic lah, okay, yang penting adalah pertama sekali adalah create Google folder, Google Drive folder untuk um, isolate semua bahan-bahan sijil tersebut supaya tidak termix out dengan drive-drive yang lain, folder-folder yang lain ataupun bahan-bahan yang lain ada dalam Google Drive kita sendiri. So create Google folder di sini dan saya akan namakan untuk tujuan aktiviti hari ini adalah untuk create sijil. Jadi saya namakan sijil ataupun e-sijil lah. Okay, lebih senang untuk. Dan sekiranya um, sijil ini adalah khas untuk aktiviti yang spesifik, namakan aktiviti tersebut supaya senang untuk kita Isolate nama sijil tersebut. So sekiranya saya sudah mengadakan aktiviti sebelum ini adalah 1F 1K saya akan namakan e sijil 1 f 1K. Okey. So I, nama folder ini adalah unik. Saya akan klik nama sijil ini. Okey, so kita ada Google Drive sudah. Okey. So selepas tu saya punya yang saya perlukan adalah kita create sijil tersebut. Okey. So ini adalah proses yang ambil masa juga sijil. Uh, kita boleh create e sijil menggunakan Google Doc ataupun juga Google Slide. Okey, saya akan tunjukkan salah satu contoh Google kita buat sijil melalui Google Doc, okey. Ini adalah contoh sijil yang saya sudah create menggunakan Google Docs. So di sini untuk background ni untuk uh, perkongsian Mungkin kita boleh buat another session lagi bagaimana buat sijil kan. Itu mungkin perlu lebih masalah untuk tengok kreativiti kita semua tu. Tapi uh, secara sepintas lalu, ini adalah cara saya menggunakan Google Doc untuk create sijil ini. Pertama, saya dapatkan background ini. Okey, background ini uh, daripada Canva. Okey, Canva. Uh, saya create ini from scratch lah. Okey, so download background ini dalam bentuk PNG. PNG adalah lebih berkualiti lagi. Um, kalau JPEG adalah kurang sikit berkualiti. So, bila kita mau upload di dalam Google Drive ini, kita mahukan kualiti yang tinggi lah disebabkan bila dia download dalam bentuk PDF, kena send kepada peserta kita dalam bentuk PDF, kita tidak mahu sijil tersebut pecah-pecah ataupun tidak um, tidak jelas. Okay. So, di sini uh, saya akan letak background tersebut di belakang Google Doc ini. Okay. Okay, dan saya akan upload lah dalam sini. So, ini perlukan masa. Okay, so nanti mungkin kita buat sesi lain lagi lah untuk bagaimana buat sigil dan sebagainya. Okay. Alright. saya um. Dan untuk kualiti, uh, boleh juga kita buat menggunakan Canva sigil tersebut sekali dengan perkataan uh, sijil penghargaan logo UMS dengan uh, semua in, content yang diperlukan dalam sijil seperti dia ini diperakukan nama majlis tarikh dan siapa anj uh, penganjur tersebut dan signature dan juga nama um, authority yang sign sijil ini boleh, tiada masalah menggunakan Canva. Tapi ikut daripada experience saya, sekiranya saya upload gambar tersebut yang saya download sijil tu sekiranya saya upload dalam Google Doc ini, sijil uh, tersebut ketika dia publish dan dihantar kepada email peserta, ia kurang jelas. So, uh, saya boleh nampak Nah, um, konten ini dari sampai ke bawah ini konten teks tersebut dan gambar EMS logo ni adalah kurang jelas. Okey, dia pecah-pecah sikit. Okey, boleh nampak bila kita zoom in. So disebabkan saya lebih penting kepada kualiti, saya akan type in lah semua ini um, perkataan CJ penghargaan dan teks ini saya gunakan dua jenis teks font sahaja supaya lebih senang. Okey. Lagi sekali saya akan cakap ini kita mungkin boleh buat satu sesi lagi bagaimana membuat sijil lah. Okay. So ini adalah contoh e-sijil menggunakan Google Doc. Okay. Saya type in se sendirilah. Cuma saya gunakan background menggunakan Canva. Salah satu cara lagi untuk buat e-sijil okay, adalah menggunakan Google Slide. Okay, Google Slide. So boleh nampak ini adalah direct saya download daripada Canva. Saya tidak edit in text, okay. Saya tidak create text tersebut menggunakan Google Slide saya direct uh, download menggunakan Canva dan upload sahaja image tersebut di dalam Google Slide ini. Okey, contohnya uh, untuk memudahkan automation penghantaran sijil, yang penting di sini adalah kita meletakkan tag di, di sini. Okey, tag. So kita mahu kita mahu kalau menggunakan kalau anda menggunakan Google Slide, Sekiranya anda prefer menghantar sijil dalam bentuk horizontal, okey. Um um datar, okey. Horizontal, gunakan Google Slide. So, sekiranya anda guna prefer hantar sijil dalam bentuk horizontal, sila um buat ini terlebih dahulu dan insert tag nama. Lagi-lagi kita mahu automate uh, kemasukan nama peserta tersebut. So, di sini kita perlu create tag terlebih dahulu. So, tekan insert Okey, cari text box. So, kita mahu letakkan nama di sini. Dengan ini diperakukan bahawa nama peserta telah menyertai dan seterusnya. Itu kita sudah standardize lah. Yang kita tidak standardize adalah nama. So, kita mahu letakkan nama ni kita automate. Kita mahu Google Form ataupun Google Spreadsheet automate kita punya penghantaran uh, sijil ini. So, di sini yang perlu adalah kita buat letakkan tag Uh, nama, name. Okay, so tekan teks arrow ini. Okay, dan tulis nama name lah. Name atau nama. Okay, nama. Dan saya akan tutup tag ini. Alright. So, kita mahu letakkan teks ini di tengah-tengah dan kita boldkan. Okay. So, ini adalah contoh bagaimana ia akan nampak di dalam sijil tersebut sekiranya kita menggunakan Google Slide. So nama tersebut akan automatik masuk ke dalam text box ini. Okey, sekiranya menggunakan Google Doc, okey, sama juga kita perlu letakkan tag tersebut di bawah teks dengan ini berakukan bahawa ini adalah nama. Okey, so ini adalah tag dia. Right. So kita sudah create e-sijil, menggunakan sama ada Google Doc ataupun gunakan Google Slide. Okey, so di sini ini adalah e-sijil kita dan dia akan masuk di dalam kita punya Google Drive. Okey, sekiranya anda ingin masukkan Google Doc ataupun Google Slide tersebut di dalam folder ECG 1F1K contohnya. Okay, uh, just buat drag in masuk ke dalam sini sahajalah once it's already created dalam kita punya Google Drive. Ataupun kita boleh Create secara from scratch uh, Create new Dia akan masuk dalam Google Drive ini Create docs Dan dia akan masuk masukkan sini lah Okay Alright uh, So itu adalah satu contoh bagaimana kita create e-certificate Dan seterusnya Kita mahu create Google Form So kita sudah ada e-certificate kita Yang langkah seterusnya adalah Kita create Google Form Okay Uh, sekiranya ada persoalan sila uh, buka sahaja mic okay kita saya akan stop sekiranya ada masalah loss lagi lah okay so di sini kita ingin createkan Google Form disebabkan kita gunakan Google Form ini adalah satu salah satu cara untuk kumpul kehadiran pelajar kita perlukan nama mereka kita perlukan detail di mana kita perlu hantar sijil tersebut so kita perlukan email so ki, sila klik buka Google Form Okey, anda boleh nampak Google Form tersebut. Okey, sekiranya anda ingin cari di mana mau dapatkan link ke Google Form, anda boleh klik, uh, type in saja, search for Google Form. Okey, anda akan nampak paparan seperti ini. Klik Google Form ini ataupun sekiranya anda dari Google Browser ini, klik saja sembilan butang dot ini dan akan anda akan nampak ikon Google Form yang sebelah kanan ini. Okey, so klik Google Form itu sahaja. Okey, so saya akan gunakan ini. Kita mahu create Google Form yang baru. So sila klik blank. Okey, Google Form yang baru. Alright, so saya buat dari scratch, okey. Sama-sama kita buat. Okey, kita mahu letakkan tajuk dalam Google Form ini. So, tajuk inilah mesti sesuai dengan kita punya acara ataupun majlis. So, sekiranya contoh saya um, uh, ingin kumpul kehadiran peserta bagi sesuatu majlis macam tadi saya letak Google Drive nama Google Drive tersebut adalah ECJ1F1K so saya akan namakan Google Form ini uh, borang kehadiran majlis okey saya akan ambilkan ini sebagai contoh majlis 1F1K So dari deskripsi ini, sila letakkan deskripsi Terima kasih dan sebagainya Kerana menghadiri Majlis Menghadiri Majlis 1F, 1K Dan um, borang ini bertujuan Okey, nyatakanlah tujuan apa borang ini Kenapa mereka perlu isi borang kehadiran ini Okey, macam contoh uh, Kita biasanya akan offer Err um, mata IDP, mata SDP, okey dan juga ECG. Jadi nyatakanlah borang kehadiran ini adalah bertujuan untuk uh, mengumpul maklumat peserta untuk apply untuk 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 mata IDP lah. Okey, mata IDP, SDP dan juga ECG Isi segi penghargaan contohnya okey penghargaan okey sila lengkapkan borang di bawah terima kasih okey so sekiranya anda mempunyai detail yang lebih lengkap berkenaan dengan majlis ini sila letakkan dalam deskripsi box ini okey so yang pertama kita mahukan nama mereka so Sekiranya majlis tersebut adalah dalam bilingual ataupun dalam Malay, kita expect yang bahawa kita mempunyai peserta international juga. Okay, sebab kita ada mempunyai pensyara yang from <coughs> international uh, from other countries, tidak semestinya dari Malaysia sahaja. So kita expect mereka hanya boleh uh, bercakap dalam bahasa Inggeris juga. Okay, so kita letakkan borang ini dalam bilingual lah. Saya akan recommend letak dalam bilingual Malay dan juga English. So letakkan nama, kita perlukan detail nama, dan juga inilah okey so letakkan sebagai short answer dan kita mesti letaklah ini adalah info yang perlu dilengkapkan so kita tidak mahu peserta tersebut terlupa letak nama mereka okey so kita perlu letakkan ini adalah sebagai required okey kadang kala memang ada peserta memang akan terlupa letak ini sekiranya kita tidak letak required sekiranya kita letakkan ini uh, info ataupun maklumat form ini sebagai required mereka tidak akan uh, dapat tekan submission button butang buat submit uh, sekiranya borang ini tidak lengkap okay semua mesti lengkap semua yang butang butang required tu sekiranya info-info itu -info tidak lengkap mereka tidak boleh go on to the next level lah alright so next question adalah kita perlukan email mereka email email address Uh, alamat email, alamat email ataupun email address. Okey. Okay, so untuk tujuan hari ini kita buat, uh, kita perlukan dua ini sahaja. Okey. Sekiranya anda perlukan nombor metric, nombor pekerja, silakan letak lagi butang guna add question. Dan yang penting adalah pastikan semua adalah info yang perlu diperlukan dan letak required. Okey. Tapi sekiranya anda tidak mahu mereka salah letak email address, kita boleh tidak gunakan. Okay, sekiranya anda tidak nampak, kita tidak mahu mereka uh, mereka letak email address yang salah. Okay, so kalau boleh kita boleh kita boleh tidak gunakan ini. Kita boleh gunakan pergi ke responses. Okay, okay, uh, bukan di sini. Pergi bahagian setting Collect email. Okay, collect email Because, ikut betul Sekiranya mereka ingin masuk ke Google Form Untuk isi Google Form tersebut Mereka perlukan email access Menggunakan akaun mereka, email Untuk masuk ke Google Form ini Untuk isi maklumat mereka So, sekiranya ini Ya, boleh automatically collect email lah Okay, email yang mereka gunakan Menggunakan akaun yang mereka ada lah Sekiranya mereka ada Automatically ada login ke Google Mail kita boleh automatically collect email mereka. Okay, sebab kadangkala, ini daripada experience saya, bila saya letakkan option add question, email address, ada pelajar salah letak email. Dan apabila saya hantar e-sigil tersebut kepada peserta tersebut, dia bounce back kepada saya. Salah letak email. Okay, So, dan ini mungkin menyebabkan mereka rasa tidak puas hati Kerana mereka menunggu-nunggu Mana sejiru saya? Mana sejiru saya? Uh, walaupun yang mana pun itu silap bahagian mereka lah Salah letak email address Okay So, kita tidak mahu itu berlaku So, kalau boleh kita letakkan itu sebagai email Yang kita collect secara automatik Okay So, ini sahajalah yang diperlukan untuk pada hari ini Sekiranya so, anda inginkan dapat data yang lebih Daripada peserta kita Untuk tujuan collect mata IDP untuk tuntutan mata IDP, mata STP, silakan letakkan cari info-info yang diperlukan lah. Okay, so sekiranya borang ini sudah kita namakan borang kehadiran majlis 1F1K, di sini kita pastikan borang itu pun dinamakan sebagai borang kehadiran majlis 1F1K. Okay, so kita sudah ada tu dan seterusnya kita mahu create, okay, create spreadsheet. Okey, sekiranya borang ini kita sudah a um, lengkapkan, kita sudah cantikkan. Okey, mungkin ada pertanyaan sebelum ni ada saya dapat soalan bagaimana kita mahu cantikkan Google Form kita. Okey, ada cara, okey, ada sesi sedikitlah bagaimana kita boleh cantikkan Google Form ini. Pergi ke customize theme. Okey, sebelah kanan sini ikon yang nampak macam art art uh, untuk letak color-color tu. Okey, letak tekan customize theme. Okey, kadang-kadang di Google Form bila kita nampak eh ada orang letak header lah di atas, nampak ada gambar header ataupun gambar poster di atas Google Form tersebut. Okey, itu adalah daripada kita letak tekan customize theme and then choose image. Okey, so kita Google Form ada provide gambar-gambar. Di sini sekiranya anda ingin customize Google Form tersebut untuk nampak lebih menarik, okey. Kalau anda ingin tekan mana-mana gambar sahaja, tekan saja mana-mana gambar dan tekan insert. Tekan insert. Dan dia akan menunjukkan beginilah. Ini gambar yang di atas. Dan automatically background gambar Google Form tersebut, color Google Form tersebut akan ikut color-color yang ada dalam gambar ini. Okey, tapi sekiranya anda ingin upload poster um, anda di dalam Google Form ini, silakan boleh. So anda X sahaja ini dan choose image yang baru uh, Tekan upload, butang upload Okay, so sekiranya anda bertanya bagaimana nak create um, Poster ataupun poster untuk Google Form ini Okay, so ini adalah tip saya anda pergi sahaja ke Canva Okay, saya adalah pengguna Canva yang tegar So saya akan recommend menggunakan Canva sahaja Okay, sekiranya anda ada Canva, automatically boleh pergi ke Canva sahaja dia automatically login okey dan type in ke type in canva cover ataupun cover type in cover sahaja type in cover okey dia akan recommend facebook cover Uh, tiada Google Chrome cover di sini okay. Dan saya akan recommend buat Facebook cover lah Ataupun anda ada specific uh, measurement dimension tersebut Daripada Google, anda boleh gunakan letak specific dimension dalam Canva tersebut. Okey, sekiranya saya mahu buatkan poster untuk letakkan dalam Google Form saya untuk cantikkan Google Form tersebut, saya pilihlah mana-mana satu sahaja. Okey. Sekiranya anda uh, menggunakan ia secara free, pilih saja yang template yang free. Okey, contohnya saya akan guna ini. Okey, saya akan namakan 1F1K contoh. Okay, jangan sepi akan kacau lah tarikh bila tarikh adalah pada hari ini September 1, 11am. Okay, inilah contoh. Okay, memang nampak besar. Okay, kalau boleh ikut betul Google Chrome, uh, Google Form akan hanya ambil size dimension yang setengah daripada Facebook cover ini. Okay, sekali lagi sekiranya anda mempunyai dimension Google Form tersebut anda boleh create cover tersebut tanpa perlu crop apa-apa. Okay. So ini adalah rupa Facebook cover. Okay. So saya akan bawakan ke atas sikit sebab Google Form hanyalah akan menggunakan setengah daripada Facebook cover ni. So saya akan bawakan semua ini ke atas sikit. So ia akan boleh senang dilihat semasa dalam Google Form nanti. So saya akan download okay, dalam bentuk PNG. ya, PNG. Sebab itu adalah lebih berkualiti berbanding daripada JPEG. Okay, saya akan download. Sepintas lalu lagi sekali lagi saya akan buat ini sepintas lalu disebabkan aa, kita akan fokus lebih kepada penggunaan Google Chrome Spreadsheet dan menghantar sijil tersebut. Okay, so saya sudah ada gambar tersebut untuk saya hiaskan Google Form saya dan saya akan tekan upload. Saya sudah download tadi, ya. Okay, kalau anda ada poster tersebut, sudah siap ada, okay, boleh just upload poster tersebut. Okay, so sekarang saya akan upload gambar yang saya download tadi menggunakan Canva, okay, webinar promotion. Kalau saya terlampau laju, buka saja mic dan bagi tahu saya, okay. So, ini adalah rupa uh, di mana Google Form akan crop Facebook cover saya tadi. Okey. Uh, Google Chrome hanya menggunakan dimension yang kecil sahaja. Okey, sekali lagi sekiranya anda mempunyai dimension Google Form tersebut, automate letak sahaja dalam Canva tadi. Okey, dia akan buka dimension yang baru. Okey, tekan dan diharapkan Canva nanti akan automate uh, buat template khas untuk Google Form lah. Okey, setakat ni mereka tidak ada lagi cover untuk Google Form. So, sekiranya saya tekan upload, so dia akan hiaskan saya punya Google Form header seperti begini. Okay, so ini adalah contoh dia. So, anda boleh tukar background color Google Form tersebut di bawah tema color ni. Tema color ni akan berubah berdasarkan apa color yang kita upload di dalam Google header ni. Okay, cover Google Chrome ini. So, anda boleh tukar pilih purple. Okay, Ah uh, ini adalah color untuk ni, borang kehadiran yang di atas ni untuk this box. Okay background color dia akan tukar di sini lah bawah sini. Okay. So font style pun boleh tukar daripada basic kepada cursive kepada formal rupa macam Times New Roman ataupun playful. Okay. Bagi saya saya akan kekalkan dia basic lebih professional nampak professional lagi. Okay kalau cursive agak susah untuk dibaca untuk Uh, dalam sepintas lalu. Okey sebab Google Form ini kita mahu mereka um, isi dalam masa 5 minit sahaja. Okey, tidak perlu ambil masa yang lama. Okey, so itu adalah tema kita sudah siapkan dan nah, sekiranya anda ingin share Google Form ini, saya akan selitkan ini sesi sikit ah. Ini ingin share Google Form ini Um, saya akan bagi uh, cadangan jangan copy link ini ya Mungkin ada yang tidak tahu Tapi saya pernah dapat uh, maklum balas daripada beberapa orang um, Peserta minta akses kepada Google Form tersebut Sekiranya mereka minta akses kepada Google Form tersebut Itu bermaksud mereka dapat link ini Dan mereka dapatkan link sebagai editor kepada Google Form ini Okay, so saya akan recommend please jangan copy link daripada atas ini bulat-bulat. Okay, sebab ini ada link kepada editor form ini sahaja. So, sekiranya anda ingin share link Google Form ini kepada peserta, uh, jadi tekan send sahaja. Sekiranya anda ingin hantar Google Form ini kepada spesifik email, anda boleh letak email inilah kepada siapa. Okey dan sekiranya anda ingin share Google Form link ini anda boleh tekan link ini adalah pautan ikon pautan ataupun ikon link okey uh, so link ini adalah terlampau panjang okey kita boleh shorten URL link ini kepada ini uh, forms dan ada nama-nama nama panjang di sini okey tips lagi di sini saya ingin selitkan. sekiranya URL link ini anda ingin letakkan di dalam poster anda ataupun sekiranya anda ingin letakkan link ini untuk mereka copy di paparan slide semasa dalam majlis di Zoom ataupun di dalam Google Meet, Webex, okey. Jangan share link yang panjang ini, okey. Tips yang seterusnya adalah ini sekiranya anda ingin sharekan link ini, kalau yang belum anda shorten lagi, okay, anda boleh share link ini dalam comment box. No problem. Sebab mereka boleh klik sahaja. Mereka tidak perlu copy dan type in sahaja. Tapi sekiranya mereka mempunyai masalah tidak nampak komen di sebelah kanan. Okay. Tanpa banyak komen daripada orang-orang yang lain. Mungkin sebagai contoh di Facebook agak susah mereka tekan uh, tekan link ini. Mereka tidak dapat copy. Okay. Tidak dapat copy anda shorten lagi link ini. Boleh. Okay. Tekan copy sahaja. Okay. Saya akan recommend pergi ke Bitly sekiranya anda ingin menyenangkan peserta kita untuk type in nama link tersebut. Okay. Ini adalah satu salah satu cara. Okay. Type in. Uh, pergi ke website bitly.com. Okay. Sepintas lalu juga saya akan buat ini. Okay. Saya akan share ini. Contoh adalah bitly.com ataupun ada website lain lagi yang boleh pendekkan lagi ataupun customize lagi link-link Google Form ataupun website link dan sebagainya agar kita dapat copy dan paste kepada di poster kita ataupun slide kita semasa kita paparkan QR code dan sebagainya di screen dalam Google Meet. Okay. Uh, ini agak agar sekiranya pelajar tidak dapat scan QR code tersebut sebab mereka sedang melihat um, majlis tersebut menggunakan phone mereka. So sekiranya mereka menggunakan phone mereka melihat majlis tersebut, mereka tidak boleh scan QR code tersebut. So kita perlu bagi alternatif lain untuk mereka isi Google Form tu. So kita boleh sekiranya mereka jenis yang tengok link dan mereka akan type in ke dalam Google Form, okey kita bagikan senangkan cara-cara ini. Okay. So one thing kita boleh ke bitly.com, tekan create. Okay, saya sudah create account ya yes, secara free. Tapi sekiranya anda tidak mahu create account, kita boleh tekan create saja. Okay, and enter your uh, enter long URL yang tadi tu saya copy dari Google Form. Dan saya akan klik paste. Okay, saya akan klik paste di sini. Okey, yang lain tidak perlu isilah parameter Okey, ini sekiranya anda create account di Bitly Dan tekan create sahaja Okey, so ini ada link yang lebih shorter Berbanding Google Form tadi Google Form yang dia shorten tadilah So, anda boleh klik copy and paste sahaja Okey, sekiranya anda paste tadi di sini Ini adalah borang yang akan dilihat oleh peserta Okey, tetapi sekiranya anda mahu customize lagi link tersebut agar senang dicari lagi, agar senang di type in lagi oleh peserta, sila customize back half ini, bitly ini. Okey, anda boleh lihat, anda boleh nampak kan? Okey, customize lagi boleh customize di sini. Sekiranya majlis saya adalah majlis 1F 1K, uh, tulis sahajalah majlis 1F 1K. Okey ataupun majlis ah ialah, satu satu okey alright dan tekan save dia akan save link tersebut sekiranya link itu tidak ada tidak available dia akan bagi tahulah tapi ini link ada adalah available so dia akan customize link tersebut kita tekan copy dan sekiranya saya paste lagi tadi dalam Google Chrome dia akan berupa macam gini Itu okay, ini adalah paparan peserta okey itu adalah link Alright. So, at least saya sudah share bagaimana mau create link tersebut, share link tersebut. Okay, we go to back to basic. Sudah saya cover beberapa basic sini. So, kita mahu automate sejil tersebut. Okay, sekiranya data tersebut kita sudah dapat, okay, dalam, mereka sudah isi dalam Google Form tadi, kita akan dapatkan data tersebut dalam bahagian responses ini. Okay, setakat ni ada orang isi saya punya majlis, uh, form. So, saya akan createkan spreadsheet. Data-data tersebut akan masuk dalam Google Spreadsheet ataupun Google Sheets. Okay, so saya, saya perlu terlebih dahulu create a new spreadsheet terlebih dahulu. Okay, tekan create. So, nama spreadsheet tersebut adalah di bawah nama Borang Kehadiran Majlis 1S1K dalam kurungan responses. Dia sama sahaja dengan nama Google Form tadi. Okay, sama sahaja. Dan di sini, di sini kita akan dapatlah maklumat bila timestamp, time dan tarikh dia isi Google Form tu, email address, okey, dan nama. Okey, itu benda yang dua penting yang pentinglah untuk dapatkan sijil untuk isi sijil. Okey, so saya perlukan pertolongan di sini. Pertolongan dari rakan-rakan yang ada dalam stream Yat. Isi Google Form yang tadi tu, Isi Google Form ini supaya saya dapat beberapa data lah Untuk kita um, dapatkan hands-on Contoh-contoh Okay Saya perlu beberapa respon lah Satu ke dua ke respon Okay, kita ada satu respon Alright, thank you Okay, Maya Karin Oho, okay, Fiza Okay, kita ada tiga respon sini Thank you Okay, thank you Okay, ini sekiranya contoh lah. Saya bagi contoh dulu kita sudah create responses tadi, create spreadsheet dan kita ada responses tadi, kita ada tiga, Ansem Boy kan? Ada Ansem Boy, Maya Karin dan juga Fiza. Okay, so ini adalah nama-nama yang mereka akan dapat dan mereka akan letakkan di dalam sijil tersebut. Sekiranya anda prefer dalam sijil tersebut adalah semua caps lock, anda boleh letakkan dalam Google Form tadi. Google Form tadi, sekiranya anda mahu semua nama adalah dalam caps lock boleh notify kepada peserta kita sila letakkan dalam huruf besar huruf besar ataupun caps lock okey tapi sekiranya anda terlambat macam saya tadi lupa mau letakkan gitu notify mereka letak dalam caps lock no problem itu kita boleh manage nanti okey so di sini kita sudah ada spreadsheet ataupun google sheet nama borang kehadiran majlis 1F1K. So sekarang kita mahu automate nama tersebut masukkan di dalam sijil yang kita sudah create tadi dan automate dia hantar kepada email yang kita ada di sini, okay? Kita ada sudah. So sekarang apakah kita perlukan tambah add-ons um, ataupun um, extension lah untuk menolong kita automate kita punya proses-proses kerja kita. Okay, kalau dalam Google Spreadsheet ini, Google Sheet ini, saya tak dapat zoom in. Okay, pergi ke bahagian atas options ini dan kamu akan nampak file edit view, insert format, data, tools, form dan add-ons. So, kita mau automate kita punya kerja, kita perlu bantuan daripada add-ons. Tekan add-ons, okay. Dan tekan get add-ons. Alright. So Google akan buka Google Workspace Marketplace mereka baru rebrand nama ni. Okey dulu kena panggil Store Google Store dan sebagainya. Okey kita panggil uh, kita mau cari bahan ataupun extension yang akan tolong kita automate kerja kita. Dan untuk bahagian daripada segi uh, membuat sejel ini yang saya pernah guna adalah autocrat. Okey. Anda sebenarnya autocrat tidak muncul di bahagian di sini. Anda boleh search di bahagian box search box ini search apps tekan type in auto c r a t autocrat. Okey. Dan dia akan muncullah di sini. So autocrat adalah sejenis um, mail merge ataupun document merge lah untuk bagi untuk Google ini. Tekan AutoCAD ini. Okey, ada apps lain yang boleh tolong kita dalam membuat sertifikat ini juga. Macam contoh certify. Um. Okey, tapi saya biasa guna AutoCAD Pernah guna AutoCAD Okey, um, tekan install. Okey. Yang penting kita bagi permission untuk AutoCAD akses kepada email kita dan juga um, spreadsheet ni lah untuk mereka automatkan kerja kita. Okay, so tekan continue. Mereka akan minta permission, Okey. So, klik. Okey. Mana satu email yang kamu mahu gunakan. Sebab email ini akan hantar sijil tersebut. Okey. Di dalam email. Uh, email peserta. So, klik allow. So, saya akan recommend guna email GMS lah. Uh, jangan guna personal email disebabkan email inilah yang kita akan hantar sijil tersebut kepada peserta. So lebih baik kita guna official email kita. So kita saya sudah dah, uh, download ke dalam saya punya Google browser ataupun Google spreadsheet saya. Okay. So saya tekan tekan X dan saya pergi add on sekali dan dia akan muncul di sini. Okay. Semua sudah dapat. Nampak kan? Nampak? Okay. Hopefully okay. Okey, okay, tekan autocrat tadi dan dia akan muncul sini lah. Semua dapat? Kalau dapat, tekan satu di uh, chatbox premium. Kalau dapat, okey, tekan satu. Kalau tidak dapat, masih belum lagi, tekan dua. Ada yang dapat ke? teori satu. <laughs> dapat, dapat. Okey, alright. Thank you semua. Okey, kalau ada yang tidak dapat, apa? Nanti saya akan ulang lagi uh, di sesi lain lagi lah. Sekiranya perlukan one-to-one -one ses uh, session kan. Okey, tapi tidak apa. Ini akan dirakamkan dan kita boleh rujuk balik nanti. Okey, so kita sudah ada add-ons. Tekan autocrate. Dia akan muncul di sini. Dan kita mahu create job lah. So kita tekan open. So dia akan tunjukkan dia working, dia tengah buka. Dia akan buat job baru. So, AutoCAD akan buka bahagian ini. Dan kita mahu create job baru. So, tekan new job. So, saya baru download, saya tidak job apa-apa sebelum ni. So, saya akan namakan job, apa job saya mahu namakan. Sebabkan saya ingin buat job untuk merge data-data uh, tadi untuk jadikan sijil. Saya akan buat uh, namakan sijil e lah. So senang lagi saya namakan sijil e 1F1K. Agar dapat berbezakan job-job lain. Okey. Sekiranya terlampau banyak job e-certificate lah. Okey. Kita tekan next. Okey. So di sini tadi saya sudah namakan job. Okey. Uh, dan di sini mereka akan tanya choose template. Ataupun choose certificate yang kita mahu hantar kepada peserta tersebut. Okey ataupun dokumen-dokumen apa-apa. Alright, uh, so di sini saya mempunyai contoh uh, contoh template e-sigil sudah tapi sekiranya anda sudah create di dalam Google Doc dan juga Google Slide. Okay, saya tekan X ini. Saya tekan X lagi di sini. Okay, dan sekiranya anda mempunyai sudah sudah create uh, sijil dalam Google Drive dan juga Google Doc, Google Slide. Anda boleh dapatkan template tersebut dalam drive anda. Okay. So, mungkin ini ada masalah di sini. Tapi, mungkin ini masalah saya punya browser lah. Okay. Saya punya laptop. Uh, biasanya ini akan berlaku lah di laptop saya. Tapi, uh, di sini adalah contoh. Tekan ES. Escape saya. Tekan escape. Ini adalah contoh. Okay. So, sini tadi berlaku dia akan balik ke step nombor satu tadi. New job saya perlu create new job. Okay, isi jil satu F, satu K. So, nama job tersebut akan automatically save sini lah. So, itu no worries. So, sekiranya template tersebut anda ada sudah di dalam Google Drive. Just type, uh, search saja Google Drive tersebut. Uh, mana satu Google Doc dan Google Slide tadi. Uh, ini adalah contoh yang saya ada sudah. Okay, uh, sijil tadi. Sijil penghargaan. Okay. So, saya sudah letak tag nama juga. Okay. So, di sini saya akan lihat. Saya akan tekan ini use. Saya akan use template tadi dalam bentuk Google Doc. Okay. So, sekiranya anda gunakan Google Slide untuk horizontal type of certificate, saya cari sahaja. Ia, ada dalam kamu punya Google Drive. Okay. So, tekan next. Kita sudah pilih template kita dan sekarang kita mau letakkan data yang mahu diletakkan dalam sijil tersebut. So kita sudah create tag di dalam e-sijil tadi. Okey, dan kita ada data email address dan juga nama di dalam Google Form. Kita dapatkan dari Google Form tadi. So apa yang saya mahu letakkan dalam sijil tadi tu yang saya sudah letak tag tu. Okey, tag ini. Saya mahu letakkan nama peserta yang sudah dalam dalam Google Sheet ini. So saya letakkan okey, nama, name. Okey, nah, ni. Dalam Google, Google uh, dalam sijil tadi, okey, dalam Google Doc ataupun Google Slide. Okey. Yang penting sila letakkan arrow dua ini sebelah kiri dan tutup dengan arrow dua sebelah kanan lagi lah. Okey, itu adalah nama dia tag. Kalau anda tidak letakkan arrow tadi, dia tidak akan muncul di sini. Okey, itu adalah dia punya coding lah, okey, di dalam sini. Alright. So tekan next. Kalau anda ada data-data lain ingin letak dalam sijil tu, just letak saja tag tersebut. Okay, so next adalah file settings. Apa nama yang saya ingin letakkan untuk sijil-sijil yang kena automatically produce? So di sini saya akan letak macam contoh dia akan letak dalam Google Drive tadi. Um, e sijil, e sijil 1F 1K. Dan Barang kalian kita akan buat sijil yang dalam multiple sijil Okey sekiranya kita ada 100 peserta kita akan produce 100 sijil So takkan pula kita akan namakan e sijil 1s 1k Lepas tu nombor 1, nombor 2, nombor 3 kan Okey kita mahu bezakan nama sijil tersebut berdasarkan nama Sekiranya peserta tidak dapat sijil tersebut dan dia akan automatically mungkin tanya kita secara one to one Melalui email ataupun melalui telefon Okay. So sekiranya kita ingin bezakan sijil tersebut, fail tersebut berdasarkan nama, sila ke bar warna biru ini sebelah kiri I akan dalam nampak arrow kecil ini. Tekan kiri, tekan tu bar biru. Dan akan anda akan nampak tag uh, di sini. Today, now, timestamp, email address dan nama, name huruf besar. Okay, so saya akan tekan tag ini name saya mahu bezakan nama fail saya berdasarkan nama peserta tersebut. So saya sudah tekan tag tadi dia tidak akan muncul sini tapi dia sepatutnya dia akan copy ke dalam kita punya um, uh, copy di dalam kita punya cloud lah. So yang di sini saya sudah tekan name tadi name nama saya akan tekan paste. So dia akan automatically copy dan dia kita tinggal paste sahaja ke dalam file name ini. Alright. Okay. So, tidak perlu type in satu persatu. Kita tekan copy dan paste sahaja. Okay. Apa jenis file yang anda ingin produce daripada mail merge ini? Okay. So, type kita boleh letak dalam bentuk Google Docs ataupun PDF. Saya lebih prefer PDF disebabkan sekiranya kita bagi Google Docs, mereka boleh mungkin tukar ataupun edit in segi tersebut tapi dalam bentuk PDF mereka agak susah sikitlah kita mereka perlu um, edit sijil tersebut Okay, so saya akan bagi dalam bentuk PDF dan output adalah dalam bentuk multiple output sebab saya akan bezakan fail-fail tersebut kepada berdasarkan nama-nama peserta saya tidak mahu hantar fail sijil tersebut dalam satu fail sahaja dan peserta terpaksa cari nama-nama mereka di bawah um, ataupun scroll File tersebut dalam satu file tu Okay so it will be Multiple pages in one file lah Kalau anda pilih single output mode Tapi saya akan pilih Multiple output mode lah okay. Sebab saya ingin bezakan berdasarkan Nama-nama peserta tersebut Saya akan tekan next Dan choose destination folder di sini Okay anda boleh pilih Folder yang tadi anda sudah create Okay so dia akan connect to drive Sekali lagi ada Masalah di sini Okay. Okay saya pun tak. Ya yeah, I can. Okay saya terpaksa review lagi tadi tu. Okay sekiranya anda dapat tekan Google Drive tadi cari Google Drive yang anda create tadi. Okay uh, majlis 1F1K. Okay contohnya. Okay saya terpaksa redo. Ada yang dapat kan? Saya pilih Google Drive tadi. ya next paling setial kira masalah saya punya bahagian folder Google Drive dia akan letak sini Okey, uh, tidak apa. Sekejap. Tak ni saya bagi peluang dulu yang lain buat dulu. Okey, uh, buat dulu sementara saya tengah Uh, mungkin refresh add-on ni. Okey, ini adalah contoh. Okey, saya tekan add-on. Okay, ini adalah contoh borang yang sudah buat sebelum ini. Okay, sebab saya ada masalah dengan Google Drive tadi. Tidak apa, just proceed dulu. Okay, try dulu dari pihak kamu. Okay, so ini adalah contoh istitut yang saya sudah buat sebelum ini. Sebab tadi saya ada masalah dengan mau masukkan dalam Google Drive tadi. Tidak apa, saya akan tunjukkan options yang saya pernah buat sebelum ini. Okey, saya tekan next. Sama juga step dia. Saya sudah letakkan name juga. Okey, sama juga dia punya function yang saya sudah letak. Okey, so ini adalah step yang tadi yang saya start dengan Google Form baru ataupun Google Sheet yang baru. Okey. Um, so di sini kita tekan saja choose folder Okay sekiranya kamu sudah okay Masalah uh, dalam step ini Tekan sejak Google folder yang inilah yang anda ingin letakkan fail-fail yang anda akan generate tadi ke dalam folder tersebut. Okay, so anda tekan ni sahaja dia akan itulah tunjukkan. Okay, so ini adalah Google folder yang saya akan guna letakkan fail-fail yang saya akan generate nanti ke dalam sini supaya dapat asingkan dengan fail-fail yang lainlah tidak kita tidak mahu ada masalah nanti. Tekan next. Okay, so di sini step yang ke 6 adalah Sini kita boleh buat dynamic folder lagi lah di dalam Google folder tadi. Tapi um, sekiranya anda tidak perlu, tidak apa kita tidak perlu isi bahagian sini. Okay, boleh tekan next. Yang itu boleh expose sendiri dan set merge condition. So sekiranya anda membuat quiz dan sebagainya kita boleh set condition di sinilah. Sekiranya pelajar uh, peserta tersebut tidak melepasi mas masa ataupun um jumlah kuis um markah yang tertentu kita boleh set okey tidak gagal dia akan tidak dapat sijil tersebut sekiranya lulus dia akan dapat sijil tersebut okey boleh set formatting di sini tapi untuk tujuan majlis ini saya tidak akan set apa-apa condition saya akan tekan next okey so di sini adalah di mana apa jenis dokumen yang saya akan send kepada mereka bagaimana saya akan send kepada mereka Okay, so saya akan tekan option yes, share dokumen ini kepada peserta yes, uh, share dokumen dalam bentuk PDF yes, allow collaborators to reshare, uh, saya akan tekan yes juga lah, okay. Send from generic no reply address, saya akan tekan no di sini, okay. So di sini adalah bentuk contoh email yang akan kita bagi kepada mereka. Okey, so di sini kita mahu letak email kita, email peserta tersebut. So sekiranya saya sudah letak nama email dalam Google Form dan dia akan keluar dalam bentuk Google Spreadsheet tadi. So kita pergi sahaja cari tagging tadi. Okey, ini contoh borang yang betul lah, contoh. Okey, so saya akan tekan blue bar ini lagi dan cari nama tag tadi dan saya akan cari email. okay? dan saya tekan, okay, sekiranya itu kita tekan paste saja, okay? apa-apa anda yang anda tekan di sebelah kiri ini dia akan automatically copy, tinggal paste saja di bahagian sini lah, okay? so sekiranya anda ingin sisi sijil tersebut kepada orang lain macam contoh ahli-ahli kumpulan, ahli-ahli um, tim kamu boleh tekan sisi ini dan uh, sekiranya anda ada kumpul maklumat-maklumat lain lah, tapi itu mungkin uh, agak didandan nanti dan menyebabkan flooding of emails nanti kepada tim kamu. Okay, so di sini terpulang Alright, uh, dan di sini letaklah nama apa konten dalam sijil nanti. So ini adalah tajuk. Okay, ini adalah tajuk. Saya akan letakkan dalam huruf besar supaya dapat. Agar senang untuk highlight lah apa dalam email tu Kita tidak mahu flag yang email ini adalah spam uh, Okay, so kita letak dalam huruf besar Dan namakan apakah yang uh, dalam konten email tu lah Isi je penghargaan majlis 1F1F um, lah 1F, okay. okay, dan saya akan letakkan nama um, konten email tersebut So sekiranya Saya akan start dengan salutation dulu dan anda ingin letakkan nama peserta tersebut selepas kita bagi salutation, boleh sahaja tekan blue bar ini, tekan nama, name, dia akan automatic copy dan kita tinggal okay, sekian saya delete ni automatically saya akan tekan paste dan dia akan letak nama name di sini. Okey, nama name di sini. Okay, dan type in lah, uh, terima kasih kerana sudi menghadiri majlis ataupun entrepreneur talk um, Interview ini pada tarikh dan kehadiran nama, nak letak nama tekan paste lagi tadi Tag ini akan automatically dia ganti dengan nama peserta tersebut Dan semasa majlis tersebut amanah kami hargai dan sebagainya Sekian dan terima kasih, letak uh, kita punya ending signature yang benar okay, dan signature kita lah. Okay, so bila kita hantar email, dia akan nampak seperti ini. Inilah konten dia. Kita tidak mahu hantar email yang mempunyai konten yang kosong. So sila letakkan konten yang baik sebaiknya. Okay, agar dia nampak more professional lah. Alright, dan tekan next. Okay, dan ini adalah step seterusnya dan terakhir iaitu add remove uh, remove job triggers. So sekiranya kita hantar link kehadiran tadi pada akhir majlis dan apabila peserta letak email address nama mereka sudah dan mereka once tekan submit Google Sheet ini akan automatically hantar sijil tersebut apabila mereka tekan submit. So, kalau ini run for triggers, okay, run on from form trigger, tekan yes. Sekiranya mereka tekan submit lah, once dia akan automatically Klik, automatically hantar sejarah tersebut kepada peserta punya email. Okay, tapi sekiranya anda ingin control in one click of a button selepas majlis sudah habis, anda sudah tutup Google Form tersebut. Anda ingin run, uh, hantar email atau sejarah tersebut beberapa hari selepas majlis. Mungkin anda ingin kasi, uh, mungkin anda ingin Kes, um, clear beberapa data dalam sijil uh, dalam borang kehadiran tadi mungkin ada orang uh, isi borang kehadiran more than once more than twice okey ataupun ter ada dat data yang tidak sesuai okey uh, bukan peserta yang betul kah dan sebagainya nama pun tidak betul okey so mungkin anda ingin clean beberapa data dalam Google Sheet tadi boleh So kita mau hantar Google uh, sijil tadi in one click saja boleh, no problem. Selepas majlis tadi, tekan no sahaja. Okay, tekan no sahaja. So dia akan update project triggers. Okay, sekiranya anda mempunyai old job di sini. Okay, so sekiranya anda ingin run sijil tersebut berdasarkan masa, boleh juga. Okay, selepas mereka hantar sijil tersebut, uh, menghantar borang kehadiran tersebut, Uh, dan anda ingin hantar sijil setiap satu jam selepas majlis selepas mereka klik submit, boleh tiada masalah. Anda tekan sahajalah uh, preference anda. Okay. One hour, two hours, three hours dan sebagainya. Tapi dari sini saya tidak akan. Okay. Saya pi pi uh, rather pilih no lah. Okay. Tapi sekiranya anda ingin automatically hantar sijil tersebut selepas mereka tekan submit, boleh tekan yes sahaja. Okay. Dan saya akan save job ini. Tekan save dan dia akan save job certificate ini. Okay. Alright. So, saya akan tekan X. Okay, sekiranya, okay macam tadi, saya isilah nama di sini. Sekiranya ada orang lain tidak sempat isi form tersebut ataupun anda ingin specifically hantar specific form kepada orang yang tertentu yang tidak yang lupa isi ini. Okay, sekiranya mau test drive e-certificate ni, mail merge ini, boleh no problem Okay. so type in sejak nama dalam Google Sheet ini uh, dan saya akan letakkan email saya di sini dalam hubungan pun tiada masalah okay so yang penting ada nama dan email sebab itu adalah info yang penting okay so anda ingin hantar sudah ya sijil tersebut tidaknya anda tidak tekan automatically trigger tadi yes and yes uh, anda ingin dengan satu button sahaja hantar sejil tadi boleh okay so sudah clear data beberapa data kasih cantik data tadi tu uh, mungkin anda ingin bagi capitalize semua nama tadi okay semua nama nama tadi boleh Okey. sudah cantikkan semua dan anda ingin hantar sejil so run job so klik tadi add on okay saya ulang balik tekan add on tadi, tekan auto create, tekan open. Dan anda ini hantar sijil sudah. Job tadi anda hanya perlu tekan run job. Tekan ini, play icon ni. Okay, run job. So dia akan run job tersebut dalam proses penghantaran sijil-sijil ini. dan berdasarkan pengalaman saya, um, dia akan run job. Sekiranya anda mempunyai 100 200 peserta dia akan run 50 by 50 lah. So no problem dia dia akan automatically hantarlah semuanya. So sekiranya mereka sudah hantar sijil tersebut ke email peserta tadi, dia akan tunjukkan ini data ini. Merge document ID, URL link kepada fail sijil tersebut. Okay. So ini dia akan berupa seperti ini. Saya akan klik Google Drive tadi. Sijil tu dan dia akan berupa ini. So tadi saya ada letak nama kan? Okay. Saya akan bezakan file sijil berdasarkan nama. Dia akan berupa begini dalam Google Drive tadi. Dan tag tadi akan automatically fill nama saya yang saya letak dalam Google Form tadi atau Google Sheet tadi. So ini saja dia akan edit in. Okay. So sekiranya anda ingin tahu sama ada Google Form uh, Google, sijil tadi masuk ke tidak dalam saya punya email. Saya eh, pergi sahaja mungkin peserta akan reply kepada email tersebut. Okey, sekiranya anda ingin test kepada email anda, anda akan nampak okey, sekiranya anda membuat dummy, okey, dummy email. Okey, anda akan dapat email ni lah. Sekiranya anda ingin test anda punya Google Form tadi, Google Sheet tadi dan add-on tadi. Okey. Please test dulu anda run job tersebut kepada email anda terlebih dahulu test tengok dulu bagaimana rupa konten email anda okey dan bagaimana ia akan uh, uh, sama ada fail tersebut masuk ke tidak dan bagaimana ia berupa nanti okey sebelum pada hari kejadian okey so itu sahaja saya rasa daripada menghantar sijil-sijil kepada peserta okey Um, ada soalan? Doktor, saya mau tanya satu soalan. Hmm. Uh, apa ni kalau kita mau uh, setkan nama dengan contoh kita buat pelantikan kan uh, nama dan jawatan sama juga lah situasi dia kan letak yang apa tadi tu? Ero-ero okay. tu lepas so tu dia akan automatik juga lah tu kan ikut Betul, betul. So contohnya kalau mau letak, okay saya mungkin boleh share screen saya. Saya akan um, edit in lah sijil tadi tu. Jawatan kan? Nama dan jawatan. Okay So saya mau edit in nama dan jawatan sini. So sekiranya saya gunakan Google Doc. Okay, Saya akan letak jawatan tadi. Tekan tag tadi. Buka tag dan nama jawatan. Saya okay, tutup tag. Ok. So yang penting adalah di mana anda punya anda punya Google Form tadi anda letak soalan atau add on soalan jawatan. Okay. So sekiranya sudah ada orang isi nama, um, form tersebut dan dia akan letak uh, nama. Okay. Contohnya saya akan buka saya akan buka satu satu tab sini jauh. Allah Okey. So saya isi sini a uh, pensyarah. Okey, ini adalah tag untuk saya isi bahagian jawatan, pensyarah um, dan email. Email saya di mana? Saya letak email di sini ya. Saya Ya, Okey. Okey, saya akan run job lagi tadi. Run job tadi, open. So sekiranya ada new new data coming in. Anda tekan run job sahaja. Or, um, peserta yang sudah menerima sijil sebelum ini tidak akan menerima lagi sijil lagi. Dia tidak akan redundant lagi. Okay. So dia akan run job bagi data-data yang baru sahaja. So tekan klik run job lagi. Okay. Saya akan tengok sama ada email saya terima atau tidak. Nama jawatan tu dalam sijil. So, ini adalah running job dia. One will be merged. Okay. So, saya akan double check dalam saya punya email. So, dia hantar sudah. Laju kan? Zero minutes ago. Okay. Uh, so, saya akan check sigil tadi. Okay. Sebab saya lupa tadi. Saya lupa letak. Uh, sorry. Okay. So, bila anda letak new data, atau new tag Okey yang anda ingin letakkan Di dalam sijil tadi Make sure edit dalam uh, job ini tadi Okey Klik sahaja edit in Tekan next Okey So ada new tag di sini Dia akan ma automatically masuk So tekan jawatan Tekan next Yang penting anda tekan Save Okey so saya letak lagi data baru Okay uh. Run job, add on, photocard, open. Tekan butang icon, play Okay, dia merging. Okay, so saya akan double check balik. So sebaiknya please double check dengan diri sendiri dululah. Try hantar kepada email anda dulu sebelum pada hari kejadian. So dia akan automatically masuk nama pensyarah jawatan sini. Okay. So itu. So jadi juga. Okay. So ada lagi soalan? Silakan rakan-rakan kalau ada soalan. So ada beberapa tips sudah saya share tadi. Bagaimana shorten link, okay, boleh customise link untuk Google. Uh, mungkin boleh juga share bagaimana membuat QR code untuk Google Form anda pun boleh juga. Tapi itu mungkin boleh juga dalam sesi yang lain juga. Alright, kalau tidak ada soalan, well, hampir se sejam lebih juga kita hari ini. Alright kalau tidak ada soalan uh, saya harap uh, semua rakan-rakan dapatlah uh, gambaran uh, lebih baik Dapat praktis lebih baik lepas ni Saya pun tadi ada uh, nampak gambaran dia sudahlah lah doktor Terima kasih banyak-banyak sebab sudi uh, beri sedikit uh, perkongsian pada hari ini uh, So kalau tidak ada soalan uh, daripada rakan-rakan PKP-KP uh, Kita akan... Uh, kita harapkanlah uh, slot ini akan membantu anda dalam kerja-kerja uh, edaran -kerja, ya, ICJ yang pasti lepas ni akan banyak program-program yang secara virtual lah. So sekali lagi terima kasih Dr Tara di atas kesediaan berkongsi pada hari ini. Uh, okay. Ya kita akhiri uh, sesi pada pagi ini. Okay, thank you All right, semua. Kalau mana sudah mendengar, lain kali mungkin boleh share, -share lagi apa-apa yang kita baru belajar atau sudah tahu. Okay. So very okay. good sharing session. Thank you semua kerana sudah mendengar. Thank you. Assalamualaikum, Besaran, Assalamualaikum. Thank you, Sama -sama. Terima kasih Sama -sama. Terima kasih doktor Sama-sama Terima kasih doktor. Sama-sama Thank you doktor. Semoga, semoga bermanfaat. Sama-sama Praktis, jangan tidak praktis ya. Nah, praktis jangan lupa. <laughs> Alright thank yeah. you. Thank Next you Dr. Okay okay. Next sharing session boleh buat Canva. Ah, <laughs> uh -uh, boleh boleh. Boleh boleh. Okay. Bye thank you.